Okay, korang tengok. Eh, salah tekan. Alah, hilang filter. Kejap. Wak, mana Kak Yati? Tak ikut? Rumah. Alah, kenapa ditinggalkan? Dah ada. Hai Kak Yati. Baik raya. Baik raya. Ready depan. Jangkung. Okey. Ini Facebook live tau. Cakap lapik-lapik sikit. Ha. Okey, dah. Kita sambung je. Kami mengucapkan selamat hari raya. Dengar rakam. Poket telefon apa dah?